Di talian sudah bersedia untuk berkongsi terkini berhubung usaha mencari dan menyelamat 7 anak orang asli ini. Dandi Johari, beliau ialah pengurusi belia jaringan Kampung Orang Asal Kelantan, JKOAK. Dandi, boleh Dandi maklumkan apakah perkembangan terkini berhubung dengan usaha mencari dan juga menyelamat pada ketika ini? Selamat malam dan salam sejahtera. Dari kami, sekarang ini saya berada di Kampung Postohoi, di Sekolah Kebangsaan Postohoi di Ulu Pendalaman Kelantan. Penduduk kampung telah mencari selama 3 hari. Sekarang ini sudah 4 hari lah, hari yang keempat. Dan untuk maklumat kita, pada 23 hari bulan 8 2015, kehilangan murid-murid orang asli di asrama di Sekolah Kebangsaan Postohoi. Jadi berlaku kes ini adalah kelewatan maklumat untuk diberitahu kepada ibu bapa di Kampung Penat dan Kampung Gawin. Jadi lambat untuk mengambil tindakan untuk mencari. Jadi 2-3 hari ini baru penduduk kampung mengambil tindakan untuk mencarilah. Dan mungkin Dandi boleh jelaskan tentang keadaan muka bumi dan juga kawasan persekitaran di kawasan di mana pencarian dilakukan. Adakah ini satu kawasan yang biasa dengan penduduk setempat ataupun ini satu kawasan yang mungkin jarang dimasuki oleh penduduk setempat? Kawasan ini berskala sangat luas dan juga iaitu Sungai Perias menghulu ulu yang lebih dalam dan juga hutan yang luas. Jadi untuk penduduk kampung untuk mencari kepada mangsa tersebut, murid-murid tersebut adalah terlalu jauh ke kawasan yang ataupun sebab hutan itu terlalu tebal dan juga kawasan-kawasan itu juga kita amat bimbang. Dan sekarang ini ibu bapa memang bimbang dengan keselamatan anak-anak tersebut disebabkan kawasan itu ada banyak gajah dan juga kerana sudah 4 hari sudah hilang dalam hutan. Jadi kita pun tidak tahu apa sekarang ini perkembangan dalam hutan. Jadi hari ini pun penduduk kampung daripada 7 perkampungan orang asli sudah bersatu hati untuk mencari di kawasan-kawasan yang terpencil di hutan-hutan daralah. Adakah mungkin pelajar-pelajar ini mereka sudah biasa di kawasan hutan berkenaan ataupun bagaimana? Kerana kami ingin memahami adakah mereka selepas 4 hari boleh berdikari di kawasan tersebut ataupun bagaimana? Budak ini, murid-murid ini masih lagi kecil, masih umur 7 tahun dan 8 tahun dan mereka ini memang tidak tahu mencari sumber makanan dan mungkin mereka mungkin sekarang ini kelaparan ataupun tidak bermaya di dalam hutan ataupun mereka pensan dalam hutan dan kita tidak tahu keadaan. Okay. Sebab budak-budak ini mereka memang langsung tidak tahu keadaan keadaan untuk berjalan dalam hutan dan okay, mungkin mereka sekarang ini lari disebabkan oleh pihak sekolah sebab berlaku pada hari Khamis yang lepas bahawa cikgu mengambil tindakan kepada pelajar yang pergi mandi ke sungai. Lepas itu murid ini kerana mereka ketakutan dalam trauma, jadi mereka lari ke dalam hutan dan terus sampai hari ini sudah 4 hari kita tidak dapat menjumpai kesan-kesan mereka lah. Okey, terima kasih Dandi Johari yang mengikuti perkembangan usaha untuk mencari 7 pelajar tersebut yang hilang di kawasan Postohoi.